Pusat Gerakan Jawatankuasa Pengurusan Bantuan Bencana di Menara Akobah, Majlis Perbandaran Pasir Gudang MPPG dan Pusat Rawatan Medik Base di Stadium Tertutup Pasir Gudang ditutup 12.30 hari hari ini. Ia selepas perkembangan positif menunjukkan penurunan jumlah pesakit yang menerima rawatan dan dirujuk ke hospital. Bagaimanapun, Exco Kesihatan Alam Sekitar dan Pertahanan Johor Dr. Zahrudin Jamal berkata, kerja-kerja pemantauan oleh agensi-agensi terlibat akan diteruskan. Pusat Gerakan Jawatankuasa Bencana Menara Akobah dibuka sejak 12 Mac, manakala Medic Base di Stadium Pasir Gudang dibuka sejak 14 Mac lalu. Alhamdulillah, data yang kita dapat pada hari ini, jumlah kemasukan pesakit telah berkurang dan keseluruhan kualiti udara di Pertahanan Sungai Kim Kim juga sudah kembali pulih. Jadi hasil mesyuarat jawatankuasa pengurusan bantuan bencana malam tadi, bahawa kami mengambil keputusan dengan perkembangan positif Pusat Gerakan Jawatankuasa Pengurusan Bantuan Bencana dan Pusat Rawatan Medik BIS Stadium Tertutup Sungai Pasir Gudang, Tertutup Pasir Gudang akan ditutup secara rasmi pada pukul 12.30 hari ini. Beliau berkata demikian kepada pemberita dalam sidang media di perkarangan Menara Akobah MPPG Pasir Gudang, Johor. Sehingga 12.30 malam tadi, seramai 40 orang yang mendapatkan rawatan di Hospital Sultanah Aminah dan Hospital Sultan Ismail dibenarkan pulang. Manakala 8 pesakit baharu dirujuk ke hospital dan 2 masih di unit rawatan rapi untuk pemantauan namun dilaporkan stabil. Jelas Dr. Zahrudin, orang awam yang mempunyai simptom seperti pedih mata, loya, sesak nafas dan pening boleh mendapatkan rawatan di hospital atau klinik-klinik kesihatan berhampiran. Orang awam juga dinasihatkan melaporkan kepada pihak berkuasa jika terdapat aktiviti mencurigakan di kawasan masing-masing.